The Biscuit. Okay, sudah. Salam sejahtera saya ucapkan kepada Tuan Yang Dipertua dan ahli-ahli yang berhormat sekalian. Terlebih dahulu saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada Tuan Yang Dipertua kerana sudi memberi ruangan kepada saya untuk turut berhujah dalam perbahasan Rang Undang-Undang Perbekalan 2015. Pertama sekali, saya ingin meluahkan rasa kecewa dan bimbang terhadap tindakan kerajaan menaikkan harga petrol beberapa hari sebelum pembentangan bajet 2015. Kerajaan boleh memberi pelbagai alasan secara bijak untuk menjustifikasi penarikan balik subsidi 20 sen bagi RON 95 dan diesel, tetapi pada hakikatnya rakyat pasti merasakan cubitan kenaikan harga itu. Dalam tempoh yang begitu singkat, harga minyak naik 40 sen selepas PRU 13. Kesan kenaikan harga petrol akan menular kepada harga barang-barang lain. Dari sudut pandangan makro, sektor ekonomi negara kita pasti akan terjerat dalam kekangan inflasi, justru membebankan seluruh rakyat negara kita, terutamanya golongan miskin dan sederhana. Ditambah dengan GST terhadap barangan yang sudah mengalami kenaikan harga akan memesatkan lagi inflasi. Kita harus sedar bahawa inflasi yang tidak terkawal akan merencatkan ekonomi negara kita. Apabila pendapatan boleh guna berkurangan akibat ditelan inflasi, maka daya beli juga akan turut berkurangan. Selain daripada itu, kerana kesempitan hidup, ramai yang akan menghadapi masalah untuk membayar kad kredit, ansuran rumah dan kereta serta membayar premium insurans. Akibatnya, ramai juga yang akan menjadi bankrupt, rumah dan kereta ditarik oleh pihak bank, polisi insurans dan kad kesihatan luput dan sebagainya. Inflasi yang berterusan juga akan merompak tabungan atau simpanan kita. Nilai wang semakin menurun dalam jangka masa panjang. Ini akan mengganggu aliran pusingan wang dan menggugat institusi-institusi kewangan negara kita. Akhirnya, ekonomi negara kita akan terkandas dalam kemelesetan. Ditambah pula, peningkatan dalam jumlah pengangguran dan kadar jenayah akan melemahkan kestabilan dan kesejahteraan negara. Tuan Yang Dipertua, hasil kutipan GST dianggar sebanyak Ringgit Malaysia 23.2 bilion pada tahun hadapan, manakala kehilangan hasil cukai jualan dan perkhidmatan SST ialah sebanyak Ringgit Malaysia 13.8 bilion. Pengecualian cukai sebilangan barangan dikatakan Ringgit Malaysia 3.8 bilion. Setelah kutipan GST ditolak dengan kehilangan SST dan pengecualian cukai barangan tertentu, baki yang tinggal ialah Ringgit Malaysia 5.6 bilion. Selepas membayar BRIM sebanyak Ringgit Malaysia 4.9 bilion, hasil bersih kutipan GST hanyalah Ringgit Malaysia 690 juta. Inilah antara susunan ayat-ayat kosmetik Perdana Menteri ketika membentangkan bajet 2015 untuk meyakinkan ahli-ahli yang berhormat terhadap GST. Tetapi, saya rasa teramat keliru dan diputarbelitkan dengan perkiraan beliau. Saya bertanya-tanya, adakah GST dikenakan untuk menghulurkan BRIM ataupun sebaliknya, BRIM diberi kepada rakyat untuk membayar GST? Begitu juga, adakah harga petrol dinaikkan untuk membayar BRIM ataupun BRIM diberi untuk menampung kos hidup yang semakin meningkat akibat kenaikan harga petrol? Saya masih keliru. Tuan Yang Dipertua, pengendalian kontena di pelabuhan-pelabuhan negara adalah sebanyak Ringgit Malaysia 20.778 juta pada tahun 2012. Berapakah jumlah pengendalian kontena di pelabuhan-pelabuhan pada tahun 2013 dan sehingga bulan September 2014? Memandangkan sektor maritim ini adalah penting untuk pembangunan negara, apakah langkah-langkah yang telah diambil oleh kerajaan untuk memastikan kemampuan sektor ini supaya terus berdaya saing pada masa hadapan? Tuan Yang Dipertua, kerajaan telah melancarkan Malaysia Rumah Keduaku pada tahun 2002. Sejauh manakah projek ini berjaya dilaksanakan? Berapakah jumlah warga asing yang telah memilih untuk menjadi sebahagian daripada projek ini? Apakah tujuan warga asing ini menggunakan program Malaysia My Second Home? Adakah program ini membawa apa-apa keuntungan kepada negara kita? Jika ya, nyatakan jumlah keuntungan yang dinikmati oleh negara kita daripada program ini. Tuan Yang Dipertua, mengikut data yang diberikan oleh Kementerian Kesihatan, terdapat 4,947 orang pengamal pergigian di Malaysia sehingga 30 September 2013.
Nisbah pengamal pergigian kepada penduduk adalah 1:6436. Terbukti bahawa kita kekurangan pengamal pergigian di negara kita. Bilangan pengamal pergigian dikatakan akan bertambah dengan pengeluaran graduan pergigian daripada 15 buah institusi pengajian tinggi tempatan. Saya memohon kepada Menteri untuk menyenaraikan 15 buah institusi pengajian tinggi tersebut dan kos yang terlibat dalam menghasilkan seorang graduan tempatan. Setakat ini, universiti-universiti luar negara yang manakah diiktiraf oleh kerajaan kita dalam jurusan pergigian. Diminta Menteri menyenaraikan nama institusi-institusi tersebut dan yuran yang terpaksa ditanggung oleh seseorang pelajar. Nyatakan juga jumlah pelajar jurusan pergigian yang mengikut kursus di peringkat sarjana muda dan sarjana di luar negara yang ditanggung oleh kerajaan yang dan yang dibiayai sendiri. Tuan Yang Dipertua. Batu Gajah. Ya, sila Sungai Petani. Batu Gajah, saya ingin mendapat pandangan Batu Gajah. Walaupun kerajaan menguasakan akta pergigian yang mana graduan-graduan sama ada local graduates ataupun anak-anak Malaysia yang graduate daripada luar negara yang balik dan berkelayakan untuk menjadi dentist diwajibkan berkhidmat dengan kerajaan. Khidmat wajib. Dan sedarkah Batu Gajah bahawa ramai daripada yang graduate sini komplain apabila mereka ke klinik-klinik kerajaan, fasilitis-fasilitis yang diberikan kepada mereka amat jauh standardnya. Ada kerusi-kerusi yang tidak boleh berfungsi, bila ditanya apakah masalahnya, tidak ada bajet. Akibatnya, graduate-graduate yang dipaksa oleh sebab akta ini, rasa yang pertama sekali, rasa kecil hati kerana mereka dipaksa untuk bekerja dengan kerajaan dalam keadaan gaji, comparatively, bawah kalau dibandingkan dengan swasta. Yang kedua, mereka demotivated kerana tidak ada fasiliti yang cukup. Apakah pandangan Batu Gajah, kerajaan harus memberikan perhatian kepada isu-isu ini? Terima kasih. Terima kasih kepada Yang Berhormat Sungai Petani. Memang betul, apa yang dikatakan oleh Yang Berhormat Sungai Petani itu memang betul. Saya pun memang terdengar tentang isu ini dan juga saya terbaca dalam banyak laman-laman blog berkaitan dengan masalah yang dibangkitkan oleh saya. Minta Perdana Menteri, Menteri Kewangan, Menteri Kesihatan supaya meneliti perkara ini dan mengambil pertimbangan yang sewajarnya. Tuan Yang Dipertua, kerajaan telah menjanjikan dalam PRU 13 untuk membina 1 juta rumah mampu milik di seluruh negara dalam tempoh 5 tahun. Bolehkah kerajaan mencapai sasaran seperti yang dijanjikan itu? Ramai di kalangan rakyat Malaysia yang miskin memerlukan satu tempat tinggal milik mereka sendiri. Saya memohon kepada Menteri Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan untuk menyatakan jumlah rumah mampu milik yang telah siap dibina setakat ini dan berapakah kos yang telah dibelanjakan oleh kerajaan untuk merealisasikan dasar perumahan ini. Saya juga ingin mengetahui sama ada kerajaan mempunyai aspirasi untuk membina rumah mampu milik di bawah skim Prima dan program perumahan rakyat di kawasan Parlimen Batu Gajah. Jika ya, berapa unit yang dirancang, di manakah tapai yang dicadangkan, bilakah projek-projek perumahan mampu milik ini akan dimulakan dan di kawasan Parlimen Batu Gajah. Tuan Yang Dipertua, ada sebuah istana yang asalnya dimiliki oleh seorang kerabat diraja Mandaling, iaitu Raja Bilah di Pekan Papan Batu Gajah. Raja Bilah adalah seorang bangsawan diraja yang berketurunan Sumatera. Istana Bilah mempunyai reka bentuk sebuah rumah agam papan yang mengagungkan. Dekoratif seni reka dalaman juga dilihat kemas seperti suatu bentuk kesinambungan seni reka rumah besar Raja Masyarakat Mandaling ataupun Bagas Godang di Sumatera. Pembinaan istana ini selesai pada tahun 1896 juga merupakan bangunan terbesar di Pekan Papan Batu Gajah. Kebanyakan masyarakat Mandaling telah meninggalkan Pekan Papan pada akhir tahun 1890-an. Pada hari ini, Istana Bilah boleh dianggap terbiar dan tidak diselenggarakan dengan baik oleh pihak kerajaan. Saya mencadangkan agar bangunan ini dijadikan sebagai warisan di bawah Seksyen 67-2 Akta Warisan Kebangsaan 2005. Jabatan Warisan Kebangsaan harus mengambil alih bangunan ini dengan serta-merta dan melaksanakan semua kerja-kerja baik pulih bangunan dan dibuka untuk kunjungan orang ramai. Tempat ini boleh dijadikan satu lagi pusat pelancongan kerana syarat dengan sejarah silam yang menjadi khazanah kebanggaan negara kita. Saya berharap Menteri Pelancongan dan Kebudayaan akan mengambil perhatian tentang cadangan saya ini. Tuan Yang Dipertua, saya ingin mengetahui sejauh manakah projek 6 sedang dilaksanakan setakat ini. Salah satu daripada strategi 6 untuk membangunkan ekonomi golongan belia India
adalah dengan mengusahakan penanaman cili. Dikatakan cili mempunyai harga pasaran yang tinggi di dalam dan di luar negeri dan pulangan yang lumayan kepada pengusaha. Tetapi menanam cili bukanlah mudah dan memerlukan teknologi kepakaran dan kesesuaian tanah. Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani, Pasir Salak, menjawab soalan lisan yang ditanyakan oleh Kota Baharu beberapa hari yang lalu, menyatakan bahawa penanaman cili tidak begitu sesuai di Malaysia dan terpaksa diimport dari India. Kenyataan beliau ini tidak sejajar dengan strategi 6 yang mahukan belia-belia India menceburi dan mengusahakan penanaman cili. Mohon penjelasan. Oleh kerana projek 6 telah pun dilancarkan, saya ingin mendapatkan maklumat-maklumat mengenai beberapa perkara seperti berikut. Pertama, berapakah jumlah wang yang diperuntukkan oleh kerajaan kepada Kementerian Belia dan Sukan yang disalurkan untuk mempromosi dan melaksanakan projek 6 di seluruh negara? Yang kedua, adakah projek 6 hanya untuk belia-belia India ataupun terbuka kepada semua golongan belia yang lain? Yang ketiga, apakah strategi yang digunakan untuk mendapatkan tanah kepada belia-belia yang ingin menanam cili? Berapakah jumlah keluasan tanah yang telah diperolehi daripada setiap negeri untuk memulakan projek ini? Yang keempat, berapakah jumlah wang yang diperuntukkan itu telah dibelanjakan oleh pihak kementerian setakat ini? Dan yang kelima, berapakah jumlah petani baru yang telah mula mengusahakan tanah setakat ini serta keluasan tanah yang terlibat dengan aktiviti tersebut di bawah projek 6? Saya berharap Menteri Belia dan Sukan dapat memberi jawapan terperinci kepada lima soalan yang telah saya kemukakan itu. Tuan Yang Dipertua, selain daripada itu, saya juga ingin mengetahui bagaimanakah ringgit Malaysia 30 juta yang diperuntukkan dalam belanjawan 2015 untuk menyediakan latihan teknikal dan bantuan pendidikan kepada golongan belia-belia India akan dibelanjakan. Kepada siapakah peruntukan ini akan diberikan untuk disalurkan kepada warga belia di peringkat akar umbi? Saya berharap satu mekanisme semak dan imbang perlu digariskan supaya wang itu tidak dibelanjakan sewenang-wenangnya. Banyak wang yang diperuntukkan seperti ini hilang entah ke mana dari maya pada ini. Pernahkah kerajaan memberikan peruntukan satu jumlah wang yang besar kepada satu organisasi yang bernama Sri Murugan Center? Berapakah jumlah peruntukan yang disalurkan dan apakah tujuannya? Tuan Yang Dipertua, dalam belanjawan 2013, kerajaan telah memperuntukkan ringgit Malaysia 100 juta. Ini dalam belanjawan 2013. Kerajaan telah memperuntukkan ringgit Malaysia 100 juta untuk sekolah-sekolah Tamil. Mungkin ini merupakan gula-gula pilihan raya yang ditaburkan oleh kerajaan untuk memikat masyarakat India. Tetapi dalam belanjaan 2015 pula, peruntukan ini telah dikurangkan kepada ringgit Malaysia 50 juta. Kenapakah jumlah ini dikurangkan? Apakah kerajaan beranggapan bahawa sekolah-sekolah Tamil tidak memerlukan peruntukan yang besar? Kebanyakan sekolah-sekolah Tamil di negara kita berada dalam keadaan yang uzur dan perlu dibaik pulih dan dinaik tarafkan serta disediakan dengan infrastruktur yang asas. Minta perjalanan. Ya. Ya. Kenapa? Sila. Masih Datuk Yang Dipertua, masih Yang Berhormat Batu Gajah. Kita memang akui bahawa kita telah mendapati pada tahun 2013 100 juta ringgit telah diperuntukkan untuk sekolah-sekolah Tamil. Pada waktu yang sama, kebanyakan sekolah-sekolah Tamil walaupun dinafikan oleh kementerian tetapi masih lagi dalam keadaan yang serba kekurangan. Saya ingin meminta kementerian untuk memberi keterangan yang terperinci bagaimana 100 juta itu telah digunakan, telah disalurkan melalui siapa, sekolah-sekolah mana yang telah menikmati 100 juta tersebut dan agihan-agihan kepada semua sekolah Tamil seperti yang telah diwar-warkan oleh kementerian. Minta penjelasan. Terima kasih. Ya, terima kasih Yang Berhormat Kapar. Memang saya akan menyentuh tentang perkara ini. Oleh bagaimanapun, saya mohon supaya ucapan Yang Berhormat Kapar itu dimasukkan dalam ucapan saya. Ringgit Malaysia 50 juta adalah tidak memadai jika dibandingkan dengan kesanggupan kerajaan membiayai ringgit Malaysia 711 juta untuk projek permata dan tabika-tabika lain. Untuk makluman ahli-ahli Yang Berhormat, terdapat 523 sekolah rendah Tamil dengan jumlah murid seramai 89,007. Kalau maklumat ini tidak betul, saya mohon menteri memberi jumlah yang sebenar, dan juga jumlah guru seramai 9,249 orang. 52% daripada anak-anak kaum Hindia belajar di sekolah-sekolah Tamil. Tetapi sedihnya, daripada 523 sekolah Tamil,
Hanya 201 sekolah merupakan sekolah bantuan penuh, selebihnya ialah selebihnya iaitu 322 sekolah Tamil masih merupakan sekolah bantuan modal. Tuan Yang Dipertua, saya berpendapat bahawa terdapat penyalahgunaan peruntukan-peruntukan yang diberikan sebelum ini untuk sekolah-sekolah Tamil. Kementerian masih tidak dapat memberi maklumat lengkap bagaimanakah ringgit Malaysia 560 juta yang diperuntukkan untuk sekolah-sekolah Tamil telah dibelanjakan sejak tahun 2009 sehingga 2013. Inilah soalan yang lebih kurang sama seperti yang ditanyakan oleh yang berhormat Kapa tadi. Jika kementerian menyangkal kenyataan saya dan mendakwa tidak ada apa-apa penyalahgunaan peruntukan, saya mencabar supaya perbelanjaan ringgit Malaysia 560 juta untuk sekolah-sekolah Tamil itu dilaporkan secara terperinci di Dewan Yang Mulia ini. Saya tidak mahu terima sebarang angka-angka yang diberikan oleh mana-mana pihak di luar daripada Dewan Yang Mulia ini. Yang Dipertua, Timbalan Menteri Pendidikan iaitu Yang Berhormat Hulu Selangor pernah berjanji di Dewan Rakyat pada tahun lalu bahawa beliau akan memberi perhatian terhadap penubuhan lembaga pengelola sekolah di sekolah-sekolah Tamil di seluruh negara seperti yang dimuktamadkan dalam Seksyen 53 Akta Pendidikan 1996. Saya ingin mengetahui apakah usaha-usaha yang telah diambil oleh beliau setakat ini, berapakah lembaga pengelola sekolah yang telah ditubuhkan di sekolah-sekolah Tamil atas hasil usaha Timbalan Menteri Pendidikan itu sendiri. Tuan Yang Dipertua, sekolah vernakular adalah sebahagian daripada sistem pendidikan di negara ini yang dilindungi oleh Perkara 152 Perlembagaan Persekutuan dan Akta Pendidikan 1996. Ada pihak-pihak tertentu sentiasa suka bermain sentimen perkauman dengan mengeluarkan hujah-hujah yang menyinggung perasaan dan menimbulkan kemarahan kaum bukan Melayu. Menteri Pendidikan berjanji bahawa Putrajaya tidak akan menutup mana-mana sekolah jenis kebangsaan selagi ada bulan dan matahari, serta menterjemahkan sekolah vernacular dalam Plan Pembangunan Pendidikan 2013 hingga 2025 di Dewan Tunku Chancellor Universiti Malaya. Tindakan ini katanya adalah untuk memartabatkan sekolah-sekolah Tamil dan Cina. Jikalau kata-kata itu adalah benar, jujur dan ikhlas, kenapa tidak ada sebarang tindakan diambil terhadap orang-orang yang memperlekehkan sekolah vernacular? Baru-baru ini seorang pemimpin UMNO, saya malas nak sebut namanya, yang telah membuat kenyataan bahawa sekolah-sekolah Cina perlu ditutup. Bukankah ini merupakan satu kenyataan berbau perkauman dan berniat berhasut? Tetapi saya amat kecewa lagi apabila peguam negara berkata ini adalah perkara sewit sivil dan tidak akan diambil tindakan. Saya mahu mengingatkan Dewan Yang Mulia ini bahawa pernah ada kes seorang ahli parlimen dijatuhkan hukuman oleh mahkamah melanggari Perkara 152 Perlembagaan Persekutuan kerana membangkitkan perkara yang sama. Saya tidak faham apakah keistimewaan dan kekebalan yang ada pada ahli UMNO yang tidak bertanggungjawab ini. Terbukti di sini bahawa terdapat unsur-unsur pilih kasih dilakukan oleh peguam negara. Jelas bahawa Undang-Undang Akta Hasutan juga disalahgunakan untuk kepentingan politik Barisan Nasional untuk menghalang kebebasan suara rakyat. Tuan Yang Dipertua. Ada satu masalah besar yang saya nak tanya Batu Gajah. Dilihat selepas anak-anak sekolah Tamil tamat daripada sekolah Tamil Darjah 6 dan sekiranya kekuatan bahasa Malaysia mereka tidak baik, mereka terpaksa melalui kelas peralihan. Dan saya lihat banyak sekolah-sekolah termasuk di tempat saya, anak-anak Tamil yang hidup daripada kecil hinggalah mereka Darjah 6 berkumpul, berkawan sama mereka, penguasaan bahasa Malaysia mereka tidak baik. Apabila dia masuk sekolah peralihan, kelas peralihan, dia juga akan berkumpul sama dengan budak Tamil, jarang dengan budak Melayu. Akhirnya bila dia masuk kata 1, 2 dan 3, dia rasa inferior, dia rasa tak boleh pergi dan akhirnya dia drop out. Dan oleh kerana dia drop out inilah yang akhirnya banyak dari mereka duduk sama melepak-lepak dengan budak Tamil yang lain yang tidak bekerja dan akhirnya wujudnya rangkaian gangster di pekan-pekan kecil dan besar. Berbanding dengan anak-anak Cina yang selepas saja sekolah rendah, kemudian menengah melanjutkan pelajaran dalam bahasa kebangsaan, ada juga dalam bahasa Mandarin. Jadi ini nampaknya sistem pendidikan Tamil ini terhenti darjah 6. Apakah harus ada satu rombakan besar berlaku di sini? Terima kasih kepada Yang Berhormat Sekolah Petani. Ini adalah satu isu yang penting di mana perkara ini pernah pun saya bangkitkan dalam persidangan yang dulu, di mana Kerajaan Pulau Pinang
menyediakan satu tapak tanah dan meminta kepada kerajaan persekutuan untuk membina sekolah menengah pertama untuk sekolah Tamil, aliran Tamil. Tetapi permohonan itu telah ditolak oleh kerajaan persekutuan. Jadi saya rasa masalah ini boleh diselesaikan kalau kerajaan persekutuan prihatin dan mempunyai political will. Saya pasti masalah ini boleh diselesaikan dan masalah gangsterisme dan sebagainya dapat diselesaikan. Tuan Yang Dipertua, Kementerian Pendidikan telah memperkenalkan PT3 untuk pelajar-pelajar tingkatan 3. Saya ingin mengetahui apakah hasrat sebenar kerajaan memperkenalkan PT3 ini. Saya difahamkan bahawa peluang untuk kebocoran kertas soalan adalah sangat luas. Pemilihan soalan dilakukan oleh guru yang dilantik oleh pengetua. Selepas pemilihan soalan, kertas peperiksaan itu akan dicetak oleh guru tersebut dan diedarkan kepada ketua panitia subjek berkenaan. Ketua panitia bersama guru-guru yang mengajar subjek tersebut akan menyemak kertas soalan tersebut dari segi kualiti cetakan, bilangan muka surat dan bilangan soalan. Kertas soalan itu akan disimpan dalam bilik kebal sehingga pentaksir kawasan membuat verifikasi. Kertas akan dihantar ke bilik resource untuk diperbanyakkan mengikut bilangan calon. Kalau mesin fotostat rosak atau tidak berfungsi, maka kertas itu boleh difotostat di luar. Bukankah semua proses ini menggalakkan serta meningkatkan peluang pembocoran soalan? Tambahan pula, beban kerja guru bertambah, semuanya pihak sekolah yang buat iaitu pemilihan soalan, pengurusan, pengendalian, keselamatan, penyemakan kertas soalan, guru-guru sekolah itu sendiri yang memantau atau menjaga dewan peperiksaan. Semua ini boleh mendorong guru itu menolong anak muridnya sedikit sebanyak. Selain daripada itu, pelajar yang lemah dan akan ketinggalan kerana semua soalan adalah berbentuk subjektif dan berasas tinggi, menyukarkan pelajar yang berada di kedudukan band yang rendah. Saya juga risau dari segi keselamatan kerana kertas soalan disimpan di sekolah. Saya ingin mengetahui sama ada PT3 merupakan satu peperiksaan penting atau hanya sekadar ujian yang tidak memberi apa-apa implikasi atau penilaian yang sebenar. Saya pasti isu kebocoran kertas peperiksaan akan berlaku lebih kerap lagi selepas ini. Tuan Yang Dipertua, mengenai isu kebocoran kertas peperiksaan, baru-baru ini 500,000 murid sekolah rendah telah menjadi mangsa terpaksa menduduki semula peperiksaan UPSR oleh kerana kecuaian dan kelakuan tidak bertanggungjawab pihak-pihak tertentu. 14 orang telah ditangkap dan disiasat oleh polis di bawah Seksyen 8-1 Akta Rahsia Resmi 1972. Sebilangan besar yang ditangkap adalah daripada di kalangan guru-guru sekolah Tamil. Mereka diriman, dilokap dengan pakaian banduan dan digari apabila dibawa ke mahkamah. Guru-guru ini dilayan seperti penjenayah berat, dihina dan dimalukan. Dalam proses ini, saya melihat guru-guru tersebut dikambing hitamkan untuk mengalih perhatian seluruh rakyat Malaysia. Pertama sekali, bagaimanakah guru-guru ini boleh mendapati kertas soalan jika tidak dibocorkan di peringkat yang lebih atas? Menteri menjawab bahawa pada hari itu, seramai 30 orang sedang disiasat oleh polis berhubung dengan perkara ini. Tetapi 16 orang lain itu tidak ditangkap, tidak digari dan diheretkan dengan pakaian banduan. Kenapa? Adakah kerajaan mahu selamatkan pegawai-pegawai tinggi yang terlibat? Saya rasa sungguh kecewa dengan cara kerajaan bertindak secara tidak adil dalam menangani siasatan ini. Mungkinkah ini bertujuan untuk memburukkan imej guru-guru sekolah Tamil? MIC sudah pasti tidak berani membela mereka. Saya mohon jawapan yang konkret daripada menteri. Ya, Yang Berhormat Kapah. Minta perjelasan. Ya, Kapah. Masih. Cuma kalau pihak yang berkenaan telah dituduh di mahkamah, saya ingatkan tidak boleh disentuh dalam perbahasan. Ya, saya tak akan sentuh tentang mereka, tapi saya ingatkan bagi kepada Batu Gajah. Dan boleh beralih pada tajuk yang lain. Nak cakap tentang soalan bocor tapi dari sudut yang berlainan. Sila. Terima kasih Yang Dipertua, terima kasih Yang Berhormat Batu Gajah. Isu yang saya nak tekankan adalah dalam isu-isu seperti soalan bocor ni, yang terlibat adalah mesti ada seseorang yang telah mengambil gambar terlebih dahulu. Seorang atau beberapa orang yang telah mengambil gambar
dan gambar itulah yang telah disebarkan. Persoalannya sekarang, ada tak siasatan telah dilakukan kepada orang yang pertama kali atau orang yang utama yang telah mengambil gambar tersebut? Itu persoalan pertama. Yang kedua, baru-baru ini kementerian juga telah mencadangkan bahawa meletakkan CCTV dalam bilik-bilik kebang. Ini saya nampak macam satu tindakan terburu-buru. Padahal, bila letak CCTV dekat bilik kebang, itu tidak bermaksud soalan tak akan bocor. Ini dah macam satu minda mereka mengatakan bahawa soalan bocor di bilik kebal. Apa kata kalau soalan tu bocor sebelum? So, saya rasa kementerian perlu duduk, bincang, kaji secara menyeluruh sebelum mengambil sesuatu tindakan dan bukan tindakan terburu-buru. Penjelasan yang umum. Okay. Terima kasih Yang Berhormat Kapar. Saya mohon Menteri Pendidikan untuk menjawab soalan dikemukakan oleh Yang Berhormat Kapar tadi. Tuan Yang Dipertua, pada bulan November 2013, Presiden MIC yang juga merupakan Yang Berhormat Cameron Highlands menyatakan bahawa permohonan telah dibuat untuk cuti 2 hari untuk perayaan Deepavali seperti Hari Raya Aidilfitri dan Tahun Baru Cina kepada Perdana Menteri. Menurutnya lagi, Perdana Menteri berkata akan mengadakan perbincangan lanjut dengan pihak-pihak yang terlibat. Beliau akan berbincang dengan pihak-pihak relevan sebelum membuat pengumuman itu. Ungkapan Presiden yang dipetik daripada kenyataan medianya di program Rumah Terbuka Deepavali di Batu Cave. Beliau bertambah bahawa perayaan Deepavali bukan sahaja disambut oleh kaum India dan Sikh, malah diraikan oleh seluruh rakyat Malaysia. Oleh yang demikian, kerajaan harus mempertimbangkan cuti 2 hari untuk Deepavali. Apakah sudah terjadi dengan tuntutan yang dibuat oleh MIC itu? Tak berani tanya Perdana Menteri? Jangan sentiasa memberi harapan palsu kepada masyarakat India semata-mata untuk mencari populariti dan kepentingan politik. Jangan sebut benda yang tak boleh dibuat dan dilaksanakan. Ini membuktikan tidak ada kekuatan dan kewibawaan kepada parti itu dan pemimpin-pemimpinnya. Saya nak tanya kepada ahli-ahli yang berhormat yang ada di Dewan ini. Setuju tak kita kalau Perdana Menteri mengumumkan cuti 2 hari untuk Deepavali? Apa pandangan ahli-ahli berhormat? Kalau untuk hari raya boleh ada 2 hari cuti, untuk Batu Gajah. Minggu depan tak ada paling cuti 5 hari. Batu Gajah. Ya. Batu Gajah. Ya, ya. Saya Deepavali punya pasal Dewan 1 minggu cuti. Ya, memang. Dewan Rakyat 1 minggu cuti. Itu saya memang mengakui, untuk Dewan Rakyat kita dapat cuti 5 hari. Batu Tetapi Gajah. Bagaimana kepada semua orang lain? Ya, gulung, ya, saya mohon. Okey. Tuk Gajah. Cukuplah. Saya ada sikit lagi. Boleh ya? Saya nak gulung. Sila gulung. Saya dah tak cukup masa. Sorry lah. Bukan saya tak mau bagi. Ya, saya takut. Nak bagi tapi... Takutlah. Tak ada lah. Ingat takut je pasal. Tak apa takut. Okey. Tuan Yang Dipertua, saya takut ada, saya nak gulungkan sekarang. Ya, sila. Saya minta Menteri Sumber Ahli dan Alam Sekitar untuk mengambil perhatian bahawa terdapat sebuah kilang kimia di Lahad, Perak mengeluarkan asap yang banyak melalui cerobong. Kilang yang bernama Thor Chemicals ini beroperasi lebih kurang 20 tahun. Penduduk Lahad, Taman Badrisyah dan sekitar kilang ini telah membantah mengadu kepada pelbagai pihak tetapi tidak ada sebarang tindakan diambil oleh pihak berkuasa. Saya juga diberitahu asap turun ke bawah pada waktu hujan. Bau asap yang berketerlaluan juga dirasai oleh penduduk di situ. Setiap hari rumah dan kenderaan mereka dituruni bintik-bintik habuk. Mereka juga mengadu bahawa barang-barang besi yang diletak di luar rumah menjadi karat dengan cepat. Sama ada asap itu membawa kesan kepada kesihatan atau adalah tidak pasti. Saya mohon kepada Menteri berkenaan untuk menyiasat dan memberi laporan di Dewan Yang Mulia ini mengenai kandungan bahan kimia dan kesannya sebelum tamat persidangan bagi penggal ini. Tuan Yang Dipertua, baru-baru ini terdapat satu kes yang amat serius tetapi dipandang leka oleh pihak berkuasa, di mana satu kejadian tanah runtuh berlaku pada 30 hari bulan Mei 2014 di laluan Gerbang Meru Indah 5A. Gerbang Meru Indah Jelapang Ipoh. Projek perumahan mewah ini telah bermula pada tahun 2010 dan disiap bina pada tahun 2011 oleh Chiu Development. Kejadian ini telah berlaku sudah masuk 4.5 bulan tetapi tiada sebarang tindakan membaik pulih diambil oleh pihak-pihak berkuasa. Saya difahamkan bahawa tempat kejadian tersebut telah dilawati oleh Datuk Bandar Ipoh.
pada pengamatan saya, semasa saya melawat tapak kejadian itu, saya mendapati keadaan beberapa rumah kediaman berdekatan kawasan tanah runtuh berada dalam keadaan yang amat kritikal. Separuh daripada jalan raya di hadapan rumah-rumah tersebut telah runtuh ke dalam sungai. Saya minta menteri mengarah serta mendesak pihak-pihak berkuasa tempatan JKR dan JPS mengambil tindakan segera bagi membaik pulih keadaan di sana dan menyelamatkan harta benda dan nyawa penghuni-penghuni di situ. Boleh sambung eh? Tolong eh. Yalah. Satu muka surat saja lagi boleh? Ya, sila. Okey. Habislah. Sikit saja. Tuan Yang Dipertua, mengikut statistik yang diberikan oleh polis Diraja Malaysia, didapati bahawa jumlah purata kes kemalangan yang melibatkan motosikal di negara ini amat tinggi, sekitar 120,000 kes setahun. Dalam tempoh 5 tahun, iaitu dari tahun 2008 hingga 2012, telah berlaku peningkatan sebanyak 16.3% dalam jumlah kemalangan yang melibatkan motosikal. Kadar peningkatan jumlah kes kemalangan maut motosikal adalah 20.6% bagi tempoh 5 tahun yang sama. Purata kemalangan maut yang melibatkan penunggang dan pembonceng adalah lebih kurang 4,200 orang setiap tahun. Jumlah ini merupakan kira-kira 60% daripada jumlah kemalangan maut bagi semua kategori kenderaan. Boleh dikatakan bahawa pada setiap hari 12 orang mati dalam nahas jalan raya yang melibatkan motosikal. Setakat ini didapati tindakan-tindakan yang diambil oleh kerajaan tidak begitu memuaskan. Oleh itu, apakah langkah-langkah yang telah dan akan diambil oleh kerajaan untuk menyelesaikan masalah ini? Kita tidak boleh membiarkan nyawa rakyat Malaysia terkorban secara sia-sia seperti ini. Tuan Yang Dipertua, saya menggulung. Okay. Bajet 2015 memperuntukkan sejumlah Ringgit Malaysia 273.9 bilion tetapi hanya 18.4% daripada jumlah itu digunakan untuk perbelanjaan pembangunan. Selebihnya digunakan untuk perbelanjaan pengurusan. Begitu juga bagi bajet asal bagi tahun 2014 memperuntukkan Ringgit Malaysia 264.2 bilion tetapi hanya 17.6% sahaja daripada jumlah itu digunakan untuk perbelanjaan pembangunan. Bajet asal sebelum itu iaitu bagi tahun 2013 19.7% sahaja daripada peruntukan sejumlah ringgit Malaysia 251.6 bilion digunakan untuk perbelanjaan pembangunan. Saya mengakhiri perbahasan saya dengan melontarkan cadangan dan menasihatkan kepada kerajaan supaya mengambil segala langkah dan iktibar untuk menambahkan perbelanjaan pembangunan berbanding dengan perbelanjaan pengurusan dalam bajet ini pada tahun-tahun yang akan datang. Terima kasih. Ya, sila lipis.